Okay. Alright. Okay. So ini adalah kita punya screen lah. So whenever bila kita start kita punya Filmora, saya pakai Filmora 9. Okay. So you guys will dapat dekat sini kita ada an option. Option yang normal standard adalah dia akan set adalah 16:9. 16:9 ni adalah widescreen yang memang standard mana-mana video sekarang ni memang kita dah pakai 16:9. Okay. Tapi jikalau awak klik kat sini juga dia akan bagi yang option-option lain. Kalau macam for example you guys nak edit untuk Instagram ke, you guys nak buat portrait punya version ke, ataupun you guys nak pakai yang standard yang lama, TV lama petak tu ke, ataupun you guys nak buat cinema, memang ada. There was an option untuk you guys nak buat. Jadi you guys boleh pilih what kind of video yang you guys nak deliver. If like say you guys nak deliver untuk Instagram, you guys boleh pilih this kind of punya aspect ratio. Okay. Kalau you guys nak buat portrait, maksudnya menegak. Menegak ni selalunya kalau you guys nak buat untuk TikTok, you guys nak masukkan dalam Facebook dan sebagainya, kita akan pakai portrait. Okay. Dan kalau you guys plan untuk edit buat filem, ataupun short movie you guys dan sebagainya, you guys boleh menggunakan 21:9. Ini adalah cinema punya display. Okay. Tetapi secara standard untuk final project you, kita akan menggunakan 16:9. Iaitu adalah normal standard yang kita akan pakai. Okay. So pada awalan memang yang sebelah sini memang akan kosong. Memang takkan ada apa-apa. Hanya ada yang dekat sini sahaja. So apa yang perlu buat adalah tekan new project. Once you guys tekan new project, dia akan come out, okay, with this kind of interface. Okay. Sekejap saya close dulu. Exit. Okay, you guys akan dapat this kind of punya interface. A very empty punya interface, kosong. You guys akan ada a few panel sahaja. Okay. Nampak? Boleh nampak? Tak nampak Okay, jap. Nah, jap saya kejap. Sebab saya pindahkan dia ke tempat lain Okay, sekarang ni nampak tak? Nampak? Alright, okay. Okay. Right, okay. So dekat dalam bahagian kita punya ni, okay, siapa yang tak kod familiar lah. Okay, yang tak kod familiar maksudnya you guys adalah first time ataupun first comer yang nak belajar macam mana nak edit video. Okay, sebenarnya edit video ni tak susah. Gelap Ada yang tak nampak ke? Jap. Jap. Okay, lagi sekali saya stop presenting. Windows. Okay, ada tak? Ada. Okay. Okay, sekejap. Okay, kalau yang ni? Alright, okay. Alright, okay. Untuk kita edit video saya continue Untuk kita edit video sebenarnya, untuk edit video ni sebenarnya taklah susah. Dia sebenarnya simple saja. Sebab memang zaman awak ni awak telah didedahkan dengan cara untuk edit video dengan simple as possible. Sebab apa? Dalam kita punya normally day apps yang kita gunalah, Instagram, Facebook, yang siapa yang ada TikTok dan sebagainya, you guys memang automatically akan tahu secara basic macam mana nak edit video. Tapi itu adalah edit video cara menggunakan mobile version. Okay. Untuk pengetahuan awak juga, yang Filmora ni pun ada mobile punya version. Awak boleh download, nama dia Filmora Go.
Okay, so dia very simple, very short dan sebagainya. There was a few software yang you guys boleh tengok dekat market that you guys boleh use untuk edit secara mobile. Okay, kenapa secara mobile? Sebab mobile ni orang banyak rekod menggunakan telefon dan you guys tak nak transfer kat dalam komputer, akan membuang masa dan sebagainya. So you guys nak edit direct dan nak terus upload ke dalam you guys punya media sosial dengan lebih cepat lah. Okay, so apa functionnya sebenarnya ada desktop ni? Okay, desktop ni adalah kalau macam for example you guys nak buat a precision punya editing. Okay, you guys nak buat detail macam for example bila you guys kena buat short film, you guys nak kena add benda yang tak boleh di-add dalam mobile. Sebab mobile tu memang kita boleh tambah teks dan sebagainya. Tapi there was a few things that yang memang you guys takkan boleh buat pada mobile. You have to return back to desktop. Okay, kenapa jadi macam tu? Maybe in terms of you guys punya telefon punya grafik yang tak boleh support, processor telefon tu belum cukup enough untuk nak bagi you a high end punya video editing punya tools dan sebagainya. That's why kita ada desktop. Okay, so untuk kenali kita punya desktop ni very simple saja. So don't have to worries, okay? Okay. Kalau awak tengok ke atas ni, there was a few icon yang memang quite common icon yang ada. Kita ada media, kita ada audio, kita ada tiles, transition, effects, element dan juga split screen. Okay. So benda-benda ni adalah, okay. So whenever bila kita plug dekat media, okay, you guys akan dapat these things lah. Kita ada project media, folder, sample color dan sebagainya. Since dekat sini saya tak ada apa-apa video lagi, okay, that's why dia akan minta kat sini drop your video, clip, image of or audio dekat sini. Maksudnya sinilah tempat kita punya display video. Kejap lagi saya akan tunjuk macam mana kita boleh masukkan kita punya video kat dalam ni. Alright, okay. Itu adalah bahagian yang pertama yang di sebelah kiri, okay. Bahagian yang kedua adalah yang hitam sebelah kanan ni. Okey, hitam sebelah kanan ni nantilah yang akan keluar semua video yang ada dekat sebelah kiri ni kita untuk kita playback. Ini kira macam screen lah. Screen untuk kita playback yang di mana bawah ni ada button play, stop, forward dan juga backward yang common sense yang kita tahu. Okey. Dan yang paling bawah sekali ni, okey, kita ada kita punya timeline. Okey, timeline ni adalah tempat untuk kita nak edit ataupun kita nak potong kita punya video, kita nak susun, kita nak bubuh efek, semua adalah dekat sebelah bawah ni. Okey, yang sebelah bawah ni. Okey, so interface dia very simple saja. Okey, tiga bahagian, 1, 2 dan 3 tempat yang untuk kita nak edit kita punya video. Alright, okey. So far okey, boleh? Boleh? Yang siapa yang follow siapa yang follow along tu boleh tak? Yang ikut saya sekali ni boleh? Boleh Alright, okay. Alright, okay. Kalau kita tengok sebelum saya masukkan video tunjuk saya, jadi saya akan tunjuk sampel, okay. Kalau kita tengok dekat kita punya bahagian ni kita ada media dan kita ada audio. Audio ni, kalau media ni memang awak kena cari video awak sendirilah, dia tak provide. Kalau audio ni, whenever you guys install, dia akan bagi you a several of audio, music yang memang takkan ada isu copyright. Sebab ini memang daripada software ni sendiri. Kiranya macam awak tahulah sekarang ni, apabila kita memasukkan apa-apa sound yang bukan kita punya, kita ambil daripada internet ke dan sebagainya, kita upload kat YouTube dan automatically kita akan kena copyright strike. Okay, copyright strike tu adalah di mana you guys tak boleh ambil orang punya works. Okay, maksudnya you pergi ambil kawan you punya ke, ataupun you guys pergi ambil artis ni punya lagu ke, you tampal dalam video you, nak bagi video you jadi cantik. Okay, yang tu tak boleh. That's why dalam Filmora Go ni dia dah bagi siap lagu, you guys boleh pilih. Dekat sini ada jenis genre dia, young and bright, tender and sentimental, rocks, folks, electronics, sound effects, okay, dan sebagainya memang ada. Tapi dia punya selection tak banyak, okay. Bila selection dia tak banyak, you guys ada a couple of songs saja yang you guys boleh pilih and you guys try to play along lah, okay. So apa yang you guys boleh buat adalah dia ada function yang di mana you guys boleh download, okay. That means you guys kena subscribe lah. You guys kena subscribe dan you guys boleh download lebih banyak music. Nampak ni bagi tahu you guys boleh download lah music extra. Kenapa dia tak bagi banyak ke dalam ni? Sebab whenever bila kita download, dia akan store dekat dalam kita punya sistem. Bila store dalam kita punya sistem, sistem kita akan jadi berat. That's why dia tak bagi banyak. Dia lebih prefer adalah you guys pergi dulu dekat dia punya site, tengok okey baru download.
Okay, itu sistem sekarang lah. Okay. Yang kedua, sebelah audio kita ada titles. Okay, titles ni lah yang untuk kita masukkan efek kita punya teks dan sebagainya. Alright, okay. Yang di mana kalau kat sini you just klik satu dan you just tekan play, dia akan keluarlah apa efek titles yang kita nak masukkan. Daripada sekosong-kosong yang seperti yang ni, okay, sampailah kita boleh masukkan yang kita panggil ada ni, yang ada color ni dan sebagainya. Alright, okay. Kalau awak scroll memang banyak, memang sangat banyak dan you guys boleh pilih, there was a lot. Kalau awak tengok ramai yang video-video YouTuber Malaysia ni pun memang semua guna daripada sinilah. Okay. Kalau pelik macam mana dia orang dapat ni, dia orang guna apa, After Effects ke tak? Semua dah dia ambil template siap-siap. Okay. Kalau you guys nak macam kartun punya style pun boleh. Alright, okay, semua ada. Dan semua di sini adalah fully modified. Fully modified maksudnya kalau macam for example, kalau ada yang ni kalau saya pause, you guys nak tukar color biru ni color lain pun boleh. You guys nak tukar you guys punya title kepada teks lain pun boleh, tak jadi masalah. Semua adalah editable. Alright, okay. Tapi bila saya kata semua adalah editable, you guys kena dapatkan Wondershare Filmora yang full version. Kalau yang apa? Yang trial version dia tak bagi you. Dia tak bagi you edit. Dia hanya full version saja you guys boleh fully edit. Alright, okay. So inilah title-title yang you guys boleh add. Okay, very simple dan memang banyak lah. Dia memang bagi siap-siap. Daripada sekecil-kecil, yang sesimple-simple sampai ke yang kita panggil apa, yang very complicated punya pun you guys boleh buat. Alright, simple as that. Okay, itu adalah titles. Lepas tu kita ada transition. Transition ni adalah perubahan daripada satu video ke satu video yang lain lah. Di mana nanti pun saya akan ajar you guys juga macam mana kita boleh add on kita punya transition pada kita punya video. Sebentar lagi saya akan tunjuk. Okay. Lepas tu kita ada effects. Kalau you guys nak masukkan effects. Effects ni macam kalau dalam kita punya Instagram kita panggil sebagai filter. Dia sebenarnya effect, filter is the same thing lah. Okay. You guys boleh buat color. You guys boleh adjust dia punya tone. You guys boleh masuk dia punya glowing effects. Kalau macam ni you guys nak glowing effects. Sorry. Kalau saya klik yang this one. You guys boleh masukkan glowing effect. Kalau macam ni. Oh, ni kena download. Okay. Sekejap saya cari yang tak. Okay. You guys boleh masukkan macam ni. Okay. There was a lot of things yang you guys memang boleh buat. Okay. Kalau macam for example you guys nak masukkan yang Windows punya effects. Ini yang tirai. Effects tirai. Okay. Alright. So there was a lot of things yang you guys boleh add on dalam ni. Okay. Lepas tu kita ada element. Element ni tak semua software ada, saya bagi tahu. Element ni tak semua software ada. Hanya certain software je ada. Element ni macam for example, kalau kita menggunakan After Effects, you guys nak masukkan a very simple and catchy punya animation. Okay? Catchy punya animation maksudnya macam for example this one. You guys nak masukkan yang hearts. Kalau macam for example you guys buat apa, emoji. You guys nak masukkan emoji pun boleh. This kind of punya emoji, you guys boleh. Semua ada kat dalam ni. Alright, okay. So you guys boleh add on dekat dalam tu supaya nampak menarikkan you guys punya video. Alright, tapi tak semestinya masukkan lah. Okay, tapi you guys ada option dia untuk masuk. Lepas tu kita ada split screen. Split screen ni adalah di mana function kita boleh letak kat kita punya screen ni dalam satu video ni, satu page ni ada berapa banyak video dan macam mana dia punya layout. Split screen ni adalah kita panggil format barulah. Kalau siapa tengok yang TikTok tu, kalau challenge tu, sebelah yang original, sebelah tu ada orang yang lain. Kejap lagi kan saya akan tunjuk macam mana kita boleh buat split screen ni lah. Okay. That's why kebanyakan orang dia banyak menggunakan Filmora Go ni untuk buat dia orang punya video. Sebab dia cepat, barang dah ada, just add and drop sahaja. Simple as that. Alright. Okay. So far semua okay? Boleh? Boleh alright, okay. Alright, okay. So sekarang saya akan masukkan a sample of video dekat yang saya punya ni. Okay, macam mana cara kita nak masukkan sample of video? You guys either boleh klik dekat sini ataupun you guys boleh pergi dekat file. Lepas tu you guys boleh import media. Alright, okay. Import media dan sebagainya lah. Terpulang you guys nak buat macam mana. Mana-mana pun boleh. Tapi the shortest way adalah you guys just klik je dekat sini. Dia akan automatically buka you guys punya dan you guys
boleh pilihlah apa video-video yang you guys nak masukkan. Alright, okay. So saya akan cuba cari sampel video yang ada. Sekejap. Program Hasnaf. Okay, jap. Alright. Okay. Okay, saya akan masukkan a couple of video. So saya select 1, 2, 3. Dan juga saya akan ambil gambar lah. Saya tunjuk awak sampel gambar, so at least you guys tahu gambar tu pun sebenarnya kita boleh masuk. Okay. So bila you guys dah select, saya select ni. Okay, ni saya select video dan gambar. So at least you guys tahulah sebenarnya gambar pun kita boleh import. So bila dah masuk, dia akan keluar macam ni. Okay, dia akan keluar this kind of punya interface. Alright, okay. So you guys akan tahu macam mana nak tahu video. Dekat setiap icon yang ni dia ada indication. Okay, kalau gambar you guys akan nampak macam yang icon gambar. Kalau video you guys akan nampak macam film strip tu. Okay, yang ada garis panjang-panjang potong-potong tu lah, itu adalah film strip. Right, okay. So you guys tahu which one. So macam mana kita nak playback? Okay, playback senang je. You double click ni, dia akan keluar pada sebelah kiri guys, ini adalah view Gunung Kinabalu dia akan keluar sebelah sini. Okay, you klik yang ni, dia akan keluar yang sebelah sini. Okay, so you guys akan dapatlah itu dia a peak view dekat sini yang sebelah kanan ni. Apa benda yang kita klik semua akan keluar dekat sebelah sini. Alright, okay. Gambar pun sama. You guys klik gambar, gambar akan display dekat sini. Alright, okay. Memang dia akan play. Sebab dia adalah video editing, dia akan play. Tapi tak ada movement lah. Kenapa tak ada movement? Sebab dia adalah hanya gambar kosong sahaja. Dia tak ada video dan sebagainya. Okay. So itu cara kita import kita punya video dan sebagainya. Okay, sekejap Alright, sorry. Ada on call tadi. Okay, boleh saya continue? Alright, okay. Okay, alright, okay. Once kita dah import gambar, okay, bila kita dah import gambar, okay, sekarang ni masa untuk saya nak edit saya punya video. Okay, simple saja nak edit video dia. Cara nak edit dia very simple. Dia jenis straightforward. Straightforward maksudnya, katalah for example, saya ada video ni, okay, saya ada video yang pertama yang ni, okay. So, ini adalah video perjalanan. So, saya tak nak, maybe saya nak yang ni ke, saya nak masuk yang ni dulu ke dan sebagainya. Okay, apa yang saya perlu buat adalah simple saja. Saya ambil video ni, saya boleh tekan button plus. Setiap satu ikon ni dia ada button plus tau.
Okey, apa function button plus tu? Button plus tu adalah untuk kita tambah dekat kita punya timeline bawah ni. Bila saya tekan button plus, awak tengok apa jadi. Okey, dia akan bagi tu lah perubahan ni lah. Okey, ni you tak payah, you maintain dia, keep the project punya size. Okey, saya keep sebab yang ni saya shoot dengan frame rate yang besar lah. Okey, dan saya maintainkan 1020 1920 1080. So saya keep the size. Awak tengok apa jadi. Dia akan terus jatuh ke bawah. Okey, dia akan terus jatuh ke bawah. Dan bila saya klik yang ni lagi sekali pun sama, dia akan terus jatuh ke bawah, dia akan turun ke bawah, dia akan susun. Alright, okey. Sekejap saya minimizekan. So jadi kalau macam for example you guys tengok, oh sir, saya punya video ni macam panjang sangat. Okey, saya nak kecilkan. Awak just letak mouse dekat atas yang line warna merah ni, awak tarik ke sebelah kiri. Okey. Maksudnya kita pendekkan dia punya minit dia, jadikan dia hours. So bila pendekkan minit dia, awak akan nampaklah video awak tu jadi kecil. Okey, ini video pertama, ini video yang kedua. Alright, okey. So saya tunjuk sampel lagi sekali So nak add senang je. You guys boleh either tekan ni, drag macam ni pun boleh, ataupun you guys tekan ni, tekan button plus ni pun boleh, tak jadi masalah. So ada dua cara untuk you guys masukkan you guys punya video. Either you guys tekan plus ataupun drag saja dekat kita punya timeline ni pun boleh. Okey. So sekarang ni saya ada 3 video atas saya punya timeline. Satu, yang pertama yang ni, okey. 2 yang ni, dan yang 3 yang ni. So ada 3 video lah. Okey. Alright. Okey, video 1, video 2, video 3. Dan kalau perasan, setiap satu video ni dia ada different sizes. Okey, yang ni kecil, yang ni dia besar, yang ni paling besar. Ini adalah durasi, dia bukan size, maksudnya size video tak. Dia adalah durasi video saya. Okey. Durasi video saya yang pertama ni dipendek. Bila saya double klik kat sini, kita boleh keluar, dia akan keluar. Bila setiap kali double klik, dia akan keluar ni lah option. Okey, option ni lah untuk memberitahu kita berapakah kita punya size dan sebagainya. Kalau tengok video ni, alright, dia akan bagi tahu compositing, stabilization dan sebagainya, audio dia ada dan sebagainya, motion dan sebagainya. Awak tekan OK. Alright, okay. So kalau awak tengok kat sini, dia akan bagi tahu yang sini kita boleh buat adjustment. Alright, berapa durasi kita punya video ada dekat sini yang kita boleh do adjust. Alright, okay. So kalau tengok kat sini, saya punya yang video pertama saya adalah 10 saat sahaja. Kalau kita tengok pada sebelah kanan, dia ada 10 saat sahaja. Manakala video saya yang kedua ni, dia berdurasi dekat sini, kita boleh tengok kat sini, dia sampai maksimum 1 minit lebih. Alright, okay. Dan yang ketiga ni dia lebih panjang lah. Okay. So cara untuk potong dia simple je. Okay. Simple. Kenapa saya kata simple? Sebab kalau tengok kat sini dia ada gambar gunting dia ada gambar gunting. So gambar gunting ni yang memudahkan untuk kita nak buat kita punya editing. Okay. So saya ada gambar kereta ni berjalan. Okay. Maybe saya, ini saya nak dia 1, 2. Alright. Cek. Okay. So yang depan ni saya tak nak. Yang pusing ni saya tak nak. Saya nak terus dekat saya. Okay. So apa yang saya buat? Saya letak yang red line ni dekat sini. Dan saya tekan gambar gunting. Pop. Automatically dia akan split. So daripada 3 tadi akan jadi 1, 2, 3 dan 4. So yang ni saya tak nak. Saya delete. Tekan delete saja, dia automatically akan delete lah. Okay. So jalan bla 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 bla. Okay. Lepas tu yang ni bla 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 bla. Alright, okay. So ni adalah video dia lah. Okay. So sepanjang-panjang video ni saya boleh cut. Katalah for example saya tunjuk saya cut dekat sini. Okay. Alright, dekat sini saya tak nak. Saya tekan bawa ni kat sini, saya just drag saja. So nampak dia akan split. So yang ni you guys boleh delete. So tinggallah 3 video yang ada dekat sini. Itu cara untuk kita masukkan video dan untuk kita potong kita punya video. Alright. Okay. So far semua okay? Okay, sir. Okay. Boleh? Okay. Boleh? Okay, sir. Okay. Okay, boleh. Alright. Okay.
So itu cara untuk kita masukkan kita punya, kata, "Sir, saya nak masukkan gambar." Okey, nak masukkan gambar pun sama juga. Awak boleh ambil gambar ni, awak drag saja letak kat ujung tu dan tidak akan keluarlah sekeping gambar kat situ. So ini adalah gambar awak. Okey. Sir. Ya. Ya, ya. Ya. Saya rekod tak, sir? Saya rekod. Jangan risau, saya rekod. Okey. Alright. Okay. So, itu adalah cara untuk kita masukkan video dan cara untuk kita potong kita punya video. Alright. Okay. Okay. Itu adalah yang pertama. Alright. Okay. Sekarang ni kita dah ada video. Okay. Dah ada video dah ada video. So, macam mana nak masukkan kita punya teks? Teks. Okay. Tapi sebelum masukkan kita punya teks, kita kena tengok apa yang kita boleh buat pada kita punya video selain daripada kita potong. Alright. Okay. So, setiap video yang saya bagi tahu tadi, kita boleh double click. Once kita double click, dia akan bawa kita pergi satu option lain. Okay. Ini adalah dia punya properties. Okay. Properties yang di mana kita boleh adjust dia punya scale. Kalau kita nak adjust dia punya scale, kata macam for example ini video saya boleh besarkan video saya ikut frame dia, ataupun saya boleh resize kecil macam ni pun boleh, tak menjadi masalah, memang boleh. Okay. Ataupun you guys boleh type dekat sini, just double click, you guys tulislah apa nombor yang you guys nak. Okay. Kalau macam saya maintain je 100%, okay, is enough. Lepas tu adalah transformation. Dan kita ada composition. Compositing lah. So you guys nak buat composition you macam mana you guys nak buat dia blend mode. Okay. Dan juga dekat sini, you guys perasan tak dia ada yang lain. Kalau tengok dia ada stabilization, chroma key, lens correction, drop shadow dan juga auto enhance. Okay. Setiap satu ni dia tak ada tanda mark. Okey, kenapa tak ada tanda mark? Sebab itu adalah optional untuk kita. Okey, saya akan terangkan satu persatu lah. At least you guys tahu. Okey, apa function dia. Okey, the first one adalah stabilization. Once you guys klik pada stabilization ni, function dia adalah dia akan stabilizekan video awak yang gegar. Gegar tu bermaksud bukan gegar yang secara gempa bumi punya gegar. Gegar tu bermaksud adalah apabila kita menggunakan kita punya kamera dan kita cuba nak stabilize kan, dan dia akan ada macam nampak macam dia tak stable. Dia nampak macam kamera tu macam terapung kiri kanan, dan bila kita stabilize kan, dia akan stabilizekan kita punya video. Okey, selalunya stabilization ni macam saya lah. Bila kita shoot video, stabilization tu jangan harapkan pada software. Okey, cuba settlekan dalam awak punya kamera sendirilah. Sebab kebanyakan kamera ni sekarang ni mostly, saya bukan nak kata semua, tetapi kebanyakan kamera memang dah ada function stabilization, di mana dia akan cuba stabilizekan kamera awak punya footage sebaik mungkin. Dan ada juga student-student yang menggunakan gimbal, gimbal ataupun hand stabilizer lah, supaya video dia lebih stable. Daripada video yang stable tu, kita masukkan dekat sini, kita masih lagi menggunakan stabilizer supaya nampak dia a professional punya level punya stabilize. Jadi orang akan tahu, ish, budak ni pandai, tahu guna stabilizer, lepas tu stabilizekan lagi dia punya video dan sebagainya. Alright, okay. So you guys boleh menggunakan stabilizer dekat sini lah untuk kita stabilizekan kita punya video dalam editing kita nanti. Yang kedua, chroma key ni. Okay, chroma key ni kalau awak nak buat green screen. Green screen bermaksudnya awak nak letak gambar awak tapi awak berada dekat tempat lain. Maksudnya background belakang awak warna hijau lah. Okay. Jika awak tengok sekarang ni. Okay, ini example. Belakang saya ni memang ada warna hijau. Bila saya klik chroma key, awak tengok apa akan jadi. Yang di mana dia akan cuba hilangkan yang hijau-hijau kat sini. Kalau awak tengok kalau saya adjust yang dia punya ni, awak boleh nampak tak yang hijau pada dia punya yang ni akan hilang. Dia akan a bit offset, dia akan keluar lah. Dan saya boleh pick color yang mana saya nak hijau yang mana. Okay, kata for example saya nak hijau yang ni. Once saya dah pick color hijau yang ni, okay, awak nampak hijau yang ni hilang. Kenapa hijau ni hilang? Sebab hijau ni dah tak ada nilai. Okay. So maksudnya belakang ni kalau saya tampal gambar, dia akan keluar gambar lain. Ataupun kalau macam for example saya ambil color hijau daun, saya hilangkan color hijau daun. So semua nampak ni. Dia semua akan jadi hitam.
Kenapa jadi hitam? Sebab dah tak ada nilai. Saya dah tekan chroma key. Ini kalau kita nak tampal orang lain lah pada video kita. Tapi jaranglah kita pakai chroma key ni. Okay? Alright. So, dia boleh guna green screen Boleh guna untuk green screen. Okay. Kalau macam for example you guys ada green screen, you guys nak hilangkan belakang green screen tu, you guys tekan je chroma key tu. Lepas tu pilih color yang mana you guys rasa bersesuaian. Ambil yang picker ni. Color picker ni. Sorry Ambil color picker ni. So you pick color mana you guys nak hilangkan. Kata macam for example saya ambil yang yang ni warna hijau ni. Okay. Saya klik, so all the warna green tu akan hilang lah. So you boleh adjust lah dia punya offset, dia punya sebagainya dan sebagainya. Alright, okay. Alright, itu adalah chroma key. Okay, lens correction. Lens correction ni pun jaranglah kita pakai sebenarnya. Lens correction ni selalunya apabila kalau awak shoot menggunakan GoPro. Siapa shoot menggunakan GoPro, awak tahu kan GoPro dia ada effects fish eye. Okay, yang nampak macam kembung kan. Okay, selalunya bila ada effect fish eye tu, kita tak nak effect fish eye tu. Kita nak akan gambar kita jadi flatten. Flatten maksudnya kita nampak macam kita normal lens lah. So apa awak boleh buat? Awak boleh select lens correction ni. Nanti dia akan betulkan balik mengikut awak punya normal balik lah, awak punya normal lens balik. Alright, okay. Cuma satu je saya bagi tahu, apabila kita buat lens correction, okay, cuba kurangkan menggunakan lens correction pada kita punya software lah. Kenapa? Selalunya software punya lens correction ni dia tak berapa accurate. Okay, memang tak berapa accurate. So better you guys settlekan siap-siap pada you guys punya you guys punya kamera lah. Kamera tu bermaksud you guys adjust betul you guys punya kamera. Sebab kamera kalau you guys pakai GoPro tu dah start saya, siapa yang pakai GoPro sekarang ni pun dia dah ada satu function yang untuk linear. Bagikan balik lah, adjust balik kita punya sound tu. Alright, okay. Boleh? Itu adalah kita punya lens correction tapi jarang nak pakai. Jangan pakai kalau boleh lah. Okay, kita adjust. Lepas ni adalah standard lah, drop shadow kalau you guys nak drop shadow, auto enhance ni kalau you guys nak buat auto enhance lah. Okay, so kalau tengok inilah gambar saya. Bila saya tekan auto enhance ni, dia akan automatically akan enhance saya punya gambar lah sebenarnya. Okay, you guys boleh adjust lah dan sebagainya. Tapi sebenarnya jarang lah. Ini macam filter lah, kalau you guys pakai filter dekat Instagram tu dan sebagainya. Jaranglah kita pakai auto enhance. Okay, itu adalah slot video. Sekarang ni cuba kita tengok dekat slot audio pula. Okay, kalau slot audio, kalau slot audio, bila klik pada audio, dia akan keluar this kind of punya things lah. Okay, kalau kita boleh buat fade in, fade out, you guys boleh adjust dia punya equalizer, you nak equalizer dia yang mana dan sebagainya. Ataupun you guys ada background yang noise, you guys boleh adjust dia punya denoise, buang dia punya background. Cuma satu je lah saya bagi tahu. Software ni dia kebanyakan dia lengkap untuk semua. You guys memang boleh buat adjust lah. Cuma kalau macam background noise tu, kalau noise yang terlampau sangat, memang dia takkan boleh adjust lah. Maksudnya kalau macam for example, kalau macam saya kat dalam hutan, memang okey lah dia punya sound. Tiba-tiba kalau macam saya dekat kawasan pekan, ada bunyi lori lah, bunyi crane dan sebagainya, dalam masa yang sama awak tengah bercakap, memang tak boleh. Dia takkan boleh hilangkan benda tu. Sebab suara awak tu dia tak boleh nak separatekan antara belakang dengan tu. That's why kalau macam bila kita nak shoot video tu, kita kena ada proper microphone lah untuk kita pakai. Alright, okay. So dekat sini lah kita boleh adjust kita punya sound dan sebagainya. Okay, kita ada video, kita ada audio, dan next kita ada color. Color ni kalau you guys nak buat color correction, ataupun dalam Instagram you kan, you guys boleh pilih yang monochrome lah, berbenda lah. Okay, dia benda yang sama. Okay, cuma color correction ni you guys boleh nampak, you guys punya, selalunya saya memang lebih suggest you guys buat color correction lah. Okay, dia ada dua yang awak kena faham. Satu adalah color correction, satu adalah color grading. Dua benda Color correction adalah kita membetulkan balik color yang kita nampak salah, false color. Okay, macam for example, saya tunjuk satu situasi dekat sini. Okay,
saya tunjuk satu situasi dekat sini. Saya cuba cari scene yang ni lah. Okey, kalau awak tengok dekat sini Okey. Sekarang ni kalau awak tengok pada skrin saya ni, awak nampak dekat sebelah kiri atas ni kita nampak awan dia biru, betul? Awan biru dan kita nampak shadow dia ni pun biru. Betul Nampak tak? Shadow dekat bukit ni biru. Okey, kalau ikut sebenarnya salah tau. Sebab dekat shadow yang ni tak sepatutnya jadi biru sebab matahari warna, awak tengok matahari warna oranye. Sepatutnya shadow dekat sini dia mesti warna oranye. Bila warna oranye kita kena buat color grading, kita betulkan balik. Kalau perasan tengok kat sini dekat saya punya muka ni, ini adalah warna oranye. Dan sepatutnya dekat bawah ni pun dia warna oranye. So kita kena buat color grading. Sorry. Kita buat color correction, kita betulkan balik color. Tapi selalunya jaranglah orang betul yang color betul lah, yang apa kita punya sound tu. Alright, okay. Sorry, sound pula. Kita punya color. Selalunya dia bergantung lah. Macam for example, kalau yang macam ni, okay, saya buat color correction, saya double klik dekat sini. Kalau tengok dekat atas ni kita ada color enhancement, white balance, tone, okay. So dekat sini saya boleh adjust dia punya value dia. Awak tengok naik turun. Saya boleh tebalkan. Kalau white balance ni kalau macam tadi terlampau biru, saya boleh kuningkan, saya boleh birukan. Okey. Ikut pada mana yang kita rasa bersesuaian dengan kita punya tu. Sampailah you guys dah nampak dah okey, dah semua dah balance, okey. Macam dah balance, okey. Barulah kita buat color grading. Okey, yang kalau nampak kat bawah ni ada 3D LUTs. 3D LUTs ni adalah color grading. Color grading memang dia dah siap bagi. So apa awak boleh buat, awak apply saja. Bila awak apply, dia akan terus create macam filter dalam Instagram tu. Nampak? Dia akan terus apply those filter yang you guys rasa bersesuaian. Okey. Macam tadi kalau macam for example dekat saya ni saya ada banyak sebab saya dah import semua, saya dah masukkan. One of yang saya suka color dia adalah this one. Sorry sekejap yang selalu orang pakai ni, FG Cine Teal Orange 2. Yang ni selalu orang pakai. Okay. So bila you guys tengok, you guys akan nampak dia punya color, nampak. Tadi kalau saya tak pakai, awak tengok ni color ni kan, color hijau kan. Bila saya pakai ni, kita akan nampak dia macam musim luruh. So that's why kadang-kadang awak pelik, macam mana dekat Gunung Kinabalu boleh dapat this kind of punya color cantik dia punya tu. Sebab dia orang pakai this kind kita panggil sebagai color grading lah. Okay, kita adjust dia punya color grade. So kita akan dapat a very proper, very soft, very subtle punya color skin tones dan sebagainya. Alright, okay. Selalunya. Jadi kalau macam ni for example, gambar macam ni, ini adalah gambar kamera biasa, inilah gambar macam kita buat filem. Kamera biasa buat filem. Alright, okay. So a few things lah yang you guys boleh adjust balik lah. Alright, okay. Alright, okay, dekat kita punya video punya ni. Okay. Dan last kali kita ada motion. Motion ni kalau kita nak letakkan kita punya motion lah, tapi yang ni tak payah kacau lah. Okay. Ini kalau kita nak buat adjustment nanti dia akan jadi complicated. So kita tak payah kacau yang ni. So kita tekan OK saja. Once kita dah do adjustment, kita tekan OK saja. So you guys dapat yang normal punya yang ni. Ini saya punya yang normal punya video. Dan ini adalah yang saya dah bubuh color grade dekat sini. Okay. So you guys boleh adjust. That's why kalau tengok kat dalam video Insta famous dan sebagainya, macam mana dia punya cantik dan sebagainya. Lepas tu dia shoot video, dia post, lepas tu dia hashtag iPhone 11 Pro Max, iPhone 12 Pro Max. You pun dia shoot pakai iPhone 12 memanglah cantik. You pun pergilah beli iPhone 12. You pun shoot. Sama gak macam you pakai iPhone sama gak macam you pakai Samsung, sama gak macam you pakai Huawei. Okay. Sebenarnya bukan iPhone tu yang cantikkan gambar tu, sebenarnya editing yang dia buat. Okay. Cara dan juga idea macam mana dia dapat untuk mencantikkan dia punya video dan sebagainya. Alright. Okay. Boleh? Boleh. So far okay? Okay. Alright. Okay. So saya tak nak sembang Okay, saya tak nak sembang panjang-panjang dalam video kali ni sebab saya hanya buat very slide punya
opening untuk software ni. Saya takut nanti you guys confuse. Okay. So apa yang saya nak you guys buat lepas ni adalah saya nak you guys buka software ni. Siapa yang belum install, tolong install. Cari apa-apa video, cuba try and error dulu. Masukkan video, edit dan sebagainya. Nanti minggu depan kita akan buat full editing. Okay, kita akan buat full editing, maksudnya kita akan ada video, kita akan ada audio, kita akan masukkan title, kita akan bubuh transition, kita bubuh effect, lepas tu saya ajar awak macam mana nak export. Okay, yang ni saya tunjuk opening je. Dia sebenarnya ada banyak lagi kita boleh buat. Memang ada banyak lagi kita boleh buat. Saya boleh speed ramkan dia, saya boleh slow motionkan dia dan sebagainya. Memang banyak. Tapi kalau saya tunjuk saja, awak tak buat, there was no point. Okay, so apa saya nak buat lepas ni, saya nak you guys install. Siapa yang dah install, you guys boleh masukkan video-video you guys. Cuba susun balik dekat sini. Lepas tu cuba edit. Cuba masukkan yang tadi saya bagi tahu yang double click tu, yang kita boleh adjust dia punya color dan sebagainya. Cuba adjust you guys punya color dan sebagainya. Lepas tu cuba masukkan color grade. Dah okey tu, nanti saya akan tunjuk awak next week macam mana untuk kita nak top up dan kita cantikkan lagi kita punya video-video yang ada ni. Alright, okay? Boleh? Boleh guys? Boleh, saya boleh. Alright. Boleh, saya boleh.